Baik, saudara, terima kasih kerana terus setia bersama Bicara Wara Terbaik Forum Perdana Ehwat Islam secara langsung daripada Dataran Plaza Angsana Johor Bahru. Kita sedang membincangkan tajuk ini, harta ini. Ya, sebidang Tanah Segunung Intan Forum yang dianjurkan oleh Bank Muamalat Malaysia Berhad dengan kerjasama Uda Holding Berhad, Yakim dan RTM. Ya, teruskan bersama kami, jangan alihkan siaran TV Teruskan bersama TV1 Baik uh, Saya nak bacakan uh, Mesej daripada Facebook yang dihantar oleh Noraini Animi Dia kata salam Sat Saya nak bertanya Bukankah harta itu cobaan dunia Ia didatangkan ujian kerana Salah seorang sahabat Rasulullah SAW Iaitu Sa'labah Yang menjadi miskin Yang ketika miskin menjadi seorang yang sangat alim Tetapi apabila didatangkan rezeki yang melimpah ruah dia menjadi manusia yang lalai. Tolong jelaskan ustaz bagaimana nak menjadikan harta sebagai jambatan ke syurga. Ini Datuk, mula miskin dulu, ya orang bantu dia, dia ya, bukan main lagi waraknya. Lepas miskin lupa diri Datuk. Apa cerita ni? Dah dah kaya, ya, dah keluar daripada kemiskinan, lupa diri, tak mau bantu orang lain. Ini macam mana pula Datuk? No, silakan. Uh, Allah mengingatkan dalam surah Taha. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً دَنْكَ Bermaksud, barang siapa yang berpaling engkar kepada hukum Allah, tidak mengikut perintah Allah, Allah akan wujudkan dalam hidupnya, tidak ada ketenangan dan keluh kesah dan sebagainya. Kita melihat kisah Asa'ul Abah ini, mulanya orang susah, Sehingga kan semayang pun terpaksa balik awal Kerana pakaian yang dipakai untuk salat jemaah dengan Rasulullah itu Kemudian itu dipakai oleh istrinya Begitulah daimnya Tapi bila dimohon kepada Al Nabi Muhammad untuk mendoakan Maka akhirnya walaupun peringkat awal Nabi macam tidak bersuju Nabi bimbang kalau dah lupa nanti akan dah kaya lupa daratan manusia tapi mohon juga Maka Nabi berdoakan Akhirnya dia menjadi orang yang Alhamdulillah yang baik Pada mulanya Maka dia berjemaah Akhirnya Pada peringkat Bila mana dah kaya dia lupa Tentang ini Akhir bila datang Ayat taubah Ayat apa nama zakat Maka dia mengalih Dan macam-macam todonya. Inilah manusia Kalau kita dah kaya Ramai yang dekat Akhirnya ingat tuan-tuan, akhirnya habislah segala-galanya. Dia meninggal zaman Sina Omar tak silap saya. Dan satu ini kita kembali satu ayat Al-Qasas ayat 76 doktor. Bagaimana cerita Karun? Masya Allah. Kekayaan Karun. Kunci yang menyimpan harta itu terpaksa dipikul oleh sejumlah manusia yang ramai dan kuat serta hebat sekali. Begitulah kekayaannya. Tetapi sombong, bongkak, tak kabur, tak sadar diri, tak mau bersyukur. Maka akhirnya habis dianya, hartanya dan istananya ditelan oleh bumi Allah subhanahu wa ta'ala. Oleh itu sepatutnya bila ada kekayaan kita bersyukur. Syukur artinya tindak balas baik kepada kebaikan yang diterima oleh seseorang itu. Sama ada daripada Allah atau daripada manusia. Maka lepas menerima nikmat itu dia lebih dekat dengan Allah. Lebih dekat dengan ibadah. Lebih dekat dengan segala-galanya lebih dekat dengan ingatankan Rasulullah lebih dekat dengan ibu bapanya lebih dekat dekat dengan ulamanya lebih dekat jalan-jalan ke syurga ibarat lagi kaya ular menyasar akar tidak akan hilang bisanya ibarat padi lagi berisi lagi tunduk itulah man tawada arafa Allah wa man takabara tawadoh Allah orang yang bertawab orang yang tawadoh Allah akan angkat kehidupannya di dunia, dunia dan akhirat dan orang yang sombong maka Allah akan hina di dunia dan di akhirat wallahu alam bishawwab terima kasih datuk no saya nak baca lagi satu lagi facebook yang dihantar oleh Linyu eh, nama payah nak sebut ni Linyu Muyak lebih kurang macam tulah dia kata ini cuba baca bersama assalamualaikum ku dia kata, Ustaz saya nak tanya, saya sudah berkahwin dan ada anak satu orang. Dari saya mengandung tujuh bulan hingga la saya bersalin. Ini ayat peringkat-ringkat ni. Dan sampai la sekarang ni, umur anak saya sembilan bulan dan suami saya tak bersama sudah. Dia jarang balik tengok anak dia alasan sibuk kerja. Bagi duit untuk belanja anak pun dua bulan sekali. Dan yang last dia mengirim duit untuk anaknya pada sebelah dua ribu 2011. Itu pun yang last dia bagi duit start bulan 1. Dia tak krim duit sampai bulan lani. Saya nak bercerai dengan dia. Dia tak mau. Dia dia datang lagi nak jumpa anak. Tapi macam mana saya nak tuntut nafkah, saya nak tuntut harta ni dan anak saya. Kami uh, kahwin kampung dan tak ada surat kahwin. Bingung sudahlah ustaz e. <laughs> ihi ada ini eh, pulak ni, ni eh, Dr. Soh macam mana Nak kenang-kenang orang perempuan ni kesian Kahwin tak ada dokumen macam ni Harta tak boleh tuntut macam mana nak bela Kamu wanita ni soal harta ni Doktor silakan Terima kasih Hadirin hadirat muslimin muslimat Yang dirahmati Allah Sebab itu kita tengok dalam awal perkahwinan Allah ta'ala sebut kepada suami-suami Wa asyiruhun nabil ma'ruf ...muasyarahlah dengan mereka dengan sebaik-baiknya. Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut makruf, dia tak sebut 100 ringgit, 100 rial, 100 dirham, sebulan, setahun, dia tak sebut. Bila makruf ni ertinya dia sesuai sepanjang masa, sepanjang zaman. Dan di sinilah satu tanggungjawab besar bagi siapa yang nak kahwin. Awal-awal lagi Allah Subhanahu Wa Ta'ala ajak kepada kita. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebut Ya masyar syabab man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Ulama menyatakan bahawa maksud ba'ah di sini ialah bukan sekadar dia mampu untuk bersama isterinya tetapi lebih daripada itu dia mempunyai kemampuan dari segi harta benda. Oleh kerana itu bagi mereka yang seperti ini hendaklah pergi kepada pejabat agama kepada mahkamah, kepada kaunselor, bincang dengan baik-baik, mengikut ikut tanya pandangan apa yang dikemukakan oleh pegawai suluh dan sebagainya, selesaikan dengan baik-baik. Kerana apa? Kerana perkara ini tak boleh dibiarkan begitu. Hak anak ada, hak isteri ada, yang mesti dia tunaikan hak. Pernah satu ketika Abu Darda, dia bukan tak beri nafkah tapi sibuk sangat dengan ibadat. Apa yang Salmanul Farisi ajar pada dia supaya beri nafkah juga dan sebagainya Bila mengadu tentang isteri Abu Darda Abu Darda merasa tertekan bagi tahu kepada Rasulullah SAW Lalu Rasulullah dalam hadis yang sahih menyebut Inna li rabbika alaika haqqa Wali nafsika alaika haqqa Wali ahlika alaika haqqa Fa'atikul lazi hakin haqqa Tuhanmu ada hak diri kamu pun ada hak dan keluarga kamu ada hak. Jadi anak, isteri ada hak dia wajib kita tunaikan. Kerana apabila kita melakukan pengabaian, amanah ini membawa kepada bencana dalam hidup. Saya teringat apa yang dikatakan oleh Al Imam Al Ghazali yang diceritakan oleh guru kami Fadilatul Sheikh Dr. Wahbah Zuhaili. Dia kata sebenarnya Imam Ghazali rahimahullah bila nak meninggal dunia dia bagi tahu wasiat kepada murid-murid dia. Dia kata aku tak tengok dalam hidup ni yang paling payah sekali masalah amanah. Amanahlah yang paling berat sekali yang manusia payah nak tunaikan. Oleh kerana itu hendaklah diberitahu dengan secara sebaiknya supaya menunaikan hak dan amanah. Bersabarlah, berdoalah kepada Allah, mohonlah taubat kepada Allah, istighfar dan bertakwalah kepada Allah kerana Allah janji wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja siapa yang bertakwa kepada Allah Allah jadikan padanya jalan keluarnya wallahu alam terima kasih Dr Zul uh, Datuk Noh dah masa kita dah habis tu lain kali insyaallah kalau ada masa terima kasih banyak-banyak kerana sudi bersama kita Dr. Zul. Terima kasih insya-Allah kalau ada rezeki nanti kita berjumpa lagi dalam bicara waris terbaik forum perdana Ewa Islam. Akhirnya muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, kita ini harta kita ini bukan milik kita tetapi adalah milik al Allah. Allah. Jadi belanjakanlah ke jalan fi sabilillah. Insya-Allah harta kita akan dapat keberkatan. Rezeki kita akan dapat keberkatan. Betul dah tu ya. Insya-Allah. Terima kasih uh, kepada Bank Muamalat Malaysia Berhad dengan kerjasama UDA Holding, Yakim dan RTM kerana sudi menganjur bicara wara terbaik Forum Perdana Ewa Islam. Terima kasih kepada penonton di rumah yang hadir pada malam ini dan terima kasih yang menghantar mesej melalui laman Facebook. Terima kasih banyak-banyak insyaAllah. Kita jumpa lagi di lain masa dan ketika saya bagi pihak warga kerja Forum Perdana Ewa Islam mengucapkan Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Assalamualaikum.